Kejadian berlaku pada 25/4 2020, jam lebih kurang pukul 8.45 pagi. Pengadu, seorang anggota polis yang bertugas di bilik gerakan IPD Sungai Buloh, telah dimaklumkan maklumat di mana Tesco di Puncak Alam telah dipecah masuk dan semakan telah dibuat mendapati kehilangan 22 unit pelbagai handphone pelbagai jenis, 4 tin air Wanda Coffee, 40 kotak rokok pelbagai jenis dan 70 batang mancis jenama kriket berserta wang tunai sebanyak RM800. Anggaran kerugian adalah sebanyak RM43,961. Hasil daripada serbuan yang dibuat, pihak polis telah berjaya menahan dan menangkap dua lelaki Melayu berumur 21 dan 42 tahun. Pihak polis juga telah berjaya membuat beberapa rampasan, iaitu 11 unit handphone pelbagai jenis dan ada juga handphone yang masih di dalam kotak, sepasang kasut jenama Adidas, 6 kotak rokok jenama Harvest, 51 batang mancis jenama Cricket, 1 helai jaket berwarna biru, coklat dan putih dan beberapa alat mesin pemotong besi jenama Hitachi berwarna hijau, mesin pemotong besi jenama Makita warna hijau, sebatang tukul besi dan juga sebuah beg bagasi. Kes disiasat di bawah Seksyen 457 KK. MO suspek kes ini adalah suspek akan menjalankan aktiviti secara berseorangan, mensasarkan kedai-kedai handphone dan masuk ke dalam pasar raya dengan cara bersembunyi di dalam tandas terlebih dahulu di dalam pasar raya Tesco dan seterusnya tunggu sehingga tutup. B2 telah bertindak sebagai penyimpan barang curi dan melupuskan barang bukti.